Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wa la udwana illa 'ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Dihormati oleh kasihi saudara pengusi majlis, saudara Muhammad Nazhar Osman. Kedua-dua penceramah undangan kita pada malam ini yang sedang dalam perjalanan sebentar lagi akan sampai. Yang pertama, yang berhormat saudara Azmin Ali, Timbalan Presiden Parti Keadilan Rakyat. Yang kedua, saudara Ustaz Arif Faizul, Timbalan Pengerusi Anak daripada Jengka, menggantikan peguam kita Fadli Ramli kerana keadaannya tak sihat dan tak mengizinkan beliau datang ke sini pada malam ini. Pimpinan PAS Kawasan, pimpinan Parti Keadilan Rakyat, seterusnya pimpinan-pimpinan masyarakat, tuan-tuan dan puan-puan, muslimin, muslimat, hadirin dan hadirat sekalian. Ustaz Aris dah pun sampai. Alhamdulillah. Alhamdulillah, pertama-tamanya kita merafakkan kesyukuran setinggi-tingginya kepada Allah SWT yang telah memberikan kemudahan kepada kita sehingga dapat kita realisasikan ceramah di Kuala Pahang ni. Dah lama kita buat ceramah, kita tak ada markas yang sesuai. Alhamdulillah, dengan kemurahan Tuan Umar telah memberikan kepada kita rumah ini untuk kita jadikan markas PAS cawangan Kuala Pahang. Dan dengan adanya markas ini, kita dapat mengadakan berbagai-bagai aktiviti, terutamanya ceramah-ceramah umum yang seperti ini. Saya bagi pihak PAS kawasan mengucapkan banyak terima kasih, jazakumullah khairah, kepada Tuan Rumah Tuan Tanah yang bermurah hati memberikan rumahnya untuk dijadikan markas PAS cawangan Kuala Pahang. Semoga Allah memberikan ganjaran yang setimpal kepada dia. Hal ini makin dekat dengan pilihan raya, makin banyak masalah yang berlaku dalam negara. Negara kita kalau dibiarkan di bawah pemerintahan UMNO Operasi Nasional akan menuju kehancuran, kemusnahan, kebankrapan. Oleh kerana itu, sebelum terlambat, sebelum negara menjadi lebih teruk daripada apa yang ada pada hari ini, rakyat yang merupakan penghuni-penghuni dalam pelang air mesti membuat perubahan, mesti menukar kerjaan yang ada UMNO Malaysia Nasional ini kepada Pakatan Rakyat supaya negara ini dapat kita betulkan semula. Dan rakyat akan mendapat hak-haknya dengan penuh keadilan, tidak seperti apa yang berlaku pada hari ini. Walaupun banyak punca-punca dan sebab-sebab kenapa berlaku demikian, tetapi sebab yang paling utama sekali ada dua. Pertamanya, rosaknya pimpinan-pimpinan negara secara majoriti. Yang kedua, lemahnya ulama-ulama dalam memainkan peranan untuk membetulkan pemimpin dan pemerintah. Simfani minan nas in salaha salahan nasu jami'ah wa in fasada fasadan nasu jami'ah. Dua golongan manusia, kalau dua golongan manusia ini baik, akan menjadi baiklah orang ramai. Dan kalau dua golongan manusia ini rosak, akan rosaklah masyarakat ramai. Dua golongan itu ialah ulama dan umara. Ulama-ulama yang memahami Quran dan Sunnah, yang memahami Islam, dan juga pemerintah, pemimpin yang memimpin negara. Kalau dua golongan ini rosak, tak usah kita haraplah masyarakat itu akan berjaya.
masyarakat akan menuju kemusnahan dan kerosakan. Apa yang berlaku pada hari ini, pemimpin-pemimpin bukan sangat untuk membela rakyat, bukan mahu menegakkan keadilan, tapi mahu membela diri mereka, mahukan kemewahan kepada mereka, anak-anak mereka, kroni-kroni mereka, orang-orang yang bersekongkol dengan mereka. Bukan untuk membela masyarakat. Negara kita Malaysia ni negara yang kaya, yang banyak sumber. Sekiranya sumber itu diagih dengan betul, dengan adil, masyarakat tidaklah menjadi teruk seperti mana yang ada pada hari ini. Kalau kita lihat di kawasan kita sajalah pekan ini, di kawasan tempat kita ceramah ni, berapa ramai rakyat yang miskin, yang teruk, miskin tegar? Sangat ramai. Ini kerana pemimpin bukan nak jaga agama, bukan nak jaga bangsa, bukan nak jaga negara, tapi nak jaga mereka, nak jaga perut mereka, nak jaga kroni-kroni mereka. Agama entah ke mana, negara entah ke mana. Berikan IC yang begitu banyak kepada pendatang-pendatang asing walaupun mereka baru sampai ke negara kita. Ini nak merosakkan negara. Membela bangsa, bangsa Melayu. Dah sejak daripada merdeka, mereka memerintah negara ini. Orang Melayu makin terpinggir. Orang Melayu makin teruk. Orang Melayu makin tidak terbela. Ini menunjukkan pemimpin rosak yang akan membawa rosak kepada masyarakat. Yang keduanya, ulama-ulama. Ulama-ulama pada hari ini, kalau kita nak kategorikan secara besarnya, terbahagi tiga golongan. Sebahagian kecilnya bersama dengan perjuangan Islam, sebahagian kecil yang lain bersama dengan UMNO. Yang ramai, mana pergi ulama yang ramai? Yang ramai tak buat apa-apa. Mereka lihat je, tengok saja. Mungkin ada simpati, kita tak nampi mereka simpati, tapi mereka tidak berperanan dalam masyarakat untuk membetulkan masyarakat. Mereka tidak berperanan dalam kerjaan untuk membetulkan pemimpin. Yang berperanan ini yang segelintir kecil itulah. Tapi yang ramai hanya lihat dengan mata apa yang berlaku, dan mereka tidak berani lagi mencegah kemungkaran dengan kuasa yang ada pada mereka, dengan lidah-lidah mereka, menyebabkan pemimpin rasa seronok. Apa yang mereka buat itu selalunya mendapat pengiktirafan ulama-ulama mereka. Yang tak iktiraf pun duduk diam saja. Yang bangkang ialah ulama-ulama dalam gerakan Islam, dalam parti Islam Sembilan Syafaat. Maka mereka akan menidakkan ulama-ulama seperti kita. Mereka pinggirkan, mereka tuduh berbagai-bagai. Kerana ulama-ulama besar tidak pula mengecam mereka dan mencaci mereka, tidak pula menyatakan yang mereka itu telah buat salah, buat silap. Jadi dua golongan ini merosakkan kita. Golongan pemerintah yang tidak membela rakyat, dan golongan ulama-ulama suk, ulama-ulama jahat, ulama-ulama yang mementingkan keduniaan bukan untuk mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan-puan saya hormati, saya selaku yang dipertua PAS kawasan pekan mengalu-alukan kehadiran pencamah-pencamah undangan kita pada malam ini, dan juga mengalukan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan ya, ke Kuala Pahang ni. Alhamdulillah cuaca pun baik. Kita mohon kepada Allah semoga cuaca sehingga akhir ceramah kita pada malam ini 12 malam cuaca yang baik, kita dalam keadaan yang selesa. Tapi ingat, kita mesti buat perubahan. Apa yang kita dapat pada malam ini, sampaikan kepada sedara mara kita, jiran tetangga kita, masyarakat kita, supaya kita sama-sama membuat perubahan dalam PRU yang ketiga ini, insyaAllah. Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih. Aku qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu tadi ucapan al-azwan daripada Al-Fadhil Ustaz Abu Qasim Manaf, itu yang dipertua PAS kawasan pekan. Jadi beberapa perkara tersentuh, saya tak nak ulas-ulas yang disampaikan oleh Al-Fadhil Ustaz.
Yang saya nak sebutkan tadi, ada beberapa perkara yang berlaku, isu yang berlaku di Kuala Pahang ni. Yang berlaku sekarang ialah satu penganiayaan kepada nelayan-nelayan yang berada di kawasan Pekan dan juga Kuala Pahang dan di kawasan Pekan ini. Yang mana kita telah, di mana nelayan-nelayan ini telah diceroboh oleh nelayan-nelayan daripada Vietnam dan juga Thailand. Yang menjadi masalah, yang menjadi pertanyaan kepada kita, bagaimana nelayan-nelayan ini mendapat permit yang diberikan kepada mereka, itu lesen carta, dinamakan lesen carta. Dia menggunakan cat kala negeri Pahang. Ini yang berlaku sekarang. Jadi tuan-tuan yang berada jauh daripada Pekan, daripada Kuala Pahang ni, tak tahu masalah nelayan yang berlaku di Kuala Pahang. Jadi kita tak tahu. Pada pendapat saya, mesti ada tangan-tangan terkait yang memberikan lesen-lesen ini kepada mereka. Jadi lesen daripada nelayan daripada Vietnam ni, dia menggunakan dua buah motor, dia tunda pukat habis apa ni, bubu-bubu nelayan-nelayan yang ada di sini. Seorang sekadar sampai 20 buah bubu, 15 buah bubu. Satu bubu bukan murah. Ini yang berlaku. Kenapa tidak ada pengawasan daripada maritim? Ini yang jadi masalah pada kita. Inilah yang berlaku pada nelayan Kuala Pahang. Jadi saya tak sebut yang jauh-jauh. Saya dah sebut Kuala Pahang saja. Begitu juga dengan nelayan Thailand. Apabila nelayan kita hampir dengan mereka, tuan-tuan tahu tak apa yang berlaku? Mereka menunjuk senjata api yang berlaku di perairan negeri Pahang ni. Pekan ke, Kuantan ke, Selasi ke. Begitulah yang berlaku. Inilah senario yang berlaku dalam masa sekarang ni. Pada saya, mesti ada penyelewengan. Kalau tidak, takkan maritim tak pergi membuat itu. Jadi saya berharap kepada mereka-mereka yang mempunyai kuasa, kena ambil tindakan. Saya rasa persatuan nelayan, persatuan PNK, kena ambil tindakan perkara-perkara begini. Contoh nelayan Vietnam, dia tak bawa senjata. Apabila dikepung dengan ambil gambar, mereka tutup dia punya nombor motor mereka, dia tutup. Tak bagi orang ambil gambar. Dan mereka-mereka ini menjualkan separuhnya di Kuantan, separuh lagi dibawa balik ke Vietnam. Tetapi mereka-mereka ini boleh membeli diesel. Diesel ni boleh beli. Macam mana penelayan asing boleh beli diesel? Ini yang jadi masalah pada kita. Jadi penyelewengan, bila ada penyelewengan penyelundupan diesel, dia salahkan penduduk-penduduk tempatan. Tapi penelayan-penelayan asing datang ke negara kita, boleh beli dengan senang lenang. Ini yang jadi satu masalah pada kita, insyaAllah. Begitu juga yang berlaku di muara sungai kita. Dulu nak dibuatkan benteng untuk mencegah ombak sehingga terbengkalai. Berapa tahun dah terbengkalai. Walaupun sekarang ni nampak ada urut-urut, nampak nak buat balik. Tapi tongkang yang ada di muara sungai, yang mana muara sungai itu, kalau airnya cetek, dia ada benteng-benteng pasir. Motor nelayan tak boleh masuk. Inilah yang berlaku di bagi nelayan-nelayan di Kuala Pahang. Saya insyaAllah saya akan bagi kedudahkan perkara ini kepada Yang Berhormat Azmin Ali nanti, insyaAllah, supaya dibawa ke parlimen. Inilah tempat Perdana Menteri. Parlimen Perdana Menteri berlaku macam tu. Pemberita-pemberita tak boleh nak sebab. Semua yang berlaku, keburukan berlaku di Parlimen Pekan, tidak boleh dimasuk dalam akhbar-akhbar. Inilah yang berlaku. Kalau masuk, dia akan panggil. Editor dia akan panggil. Nah, ini yang berlaku. Jadi saya tak nak cakap lebih panjang, insyaAllah. Saya nak bagi peluang pada naik ketua PAS kawasan Pekan. Dengan segala hormatnya, saya menjemput Al-Fadhil Kapten Bersara Ahyatuddin Daud selaku naik jadi ketua PAS kawasan Pekan untuk mendapatkan ucapan. Saya bagi dia 10 minit. Lebih 10 minit, saya bagi kertas ke dia. InsyaAllah. Silakan. A'udzubillah minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadu wa nasta'inu wa nasta'ufiru wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min syai'ati amalina. Man yahdillahu pala mudillalah wa man yudhili pala hadialah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli
wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Yang dihormati pengerusi majlis, saudara Nazhar selaku ketua cawangan PAS Kuala Pahang, yang dihormati Ustaz Faizul, tak lupa juga yang dihormati YDP PAS kawasan Pekan Ustaz Abu Kasim. Pimpinan-pimpinan PAS kawasan, pimpinan-pimpinan Parti Keadilan Rakyat DAP, saudara-saudari muslimin dan muslimat yang diraikan oleh Allah SWT, syukur kita kepada Allah SWT yang mana telah memberi kesempatan kepada kita dari masa ke semasa, lebih-lebih lagi dalam suasana pilihan raya yang akan hampir menjelang. Ada yang kata bulan 5 dan bulan 6 akan datang. Itu kita tidak menjadi masalah. Kerana apa, kita kena beritahu UMNO dan Barisan Nasional, walau bila saja pilihan raya ini diadakan, kita telah pun bersedia dengan jentera kita untuk sama-sama bertempur. Tetapi apa yang kita mahu, apa yang kita perlu, apa yang disarankan oleh PSC, dan juga apa yang dituntut oleh Bersih, naklah ditunaikan. Kalau betul-betul dia gentleman, anak jantan, tunaikan apa yang kita minta. Bukan susah apa yang kita minta. Kita nak minta pendaftaran yang ada itu dibersihkan. Orang yang mati itu tentukan dia mati keluar daripada daftar pemilih. Orang yang tak berhak memilih, kita keluarkan daripada daftar pemilih. InsyaAllah, kita bagi tahu pada malam ini, kita memang telah bersedia untuk bertempur. Sama ada bulan 5 ataupun bulan 6. Ataupun sebulan sehabis tempoh. Bulan 3. 8 bulan 3. Tahun 2013. Jadi malam ini saya memang tak nak pun mengucap, kerana ramai kita akan beri kesempatan kepada penceramah-penceramah kita untuk menyampaikan maklumat-maklumat dari masa ke semasa. Tapi oleh kerana pengerusi memberi kepada saya 10 minit, mungkin saya ambil 5 minit ialah pengerusi. Saya nak sentuh di sini ada beberapa perkara, mungkin dua sajalah. Pertama sekali berhubung dengan pembasmian kemiskinan. Ini mana-mana pun, khususnya ahli parlimen yang pergi, dia akan menceritakan kepada kita dan dihebahkan oleh media masa bahawa Kelantan atau negeri Kelantan yang diperintah oleh PAS inilah negeri yang paling miskin. Inilah tuan-tuan, satu pembohongan yang dibuat oleh wakil tuan-tuan yang ada di sini. Sedangkan dalam faktanya bahawa negeri Kelantan itu tempatnya hanyalah tempat yang ke-6. Pertama sekali negeri yang paling miskin di ujung utara sana iaitu Perlis. Kedua Sabah, Sarawak, Terengganu nombor 4 yang memperolehi wang eksen melebihi 1 bilion. Tetapi negerinya masih lagi menjadi negeri yang miskin. Tetapi apa yang saya nak sentuh di sini ialah, tuan-tuan datang ke sini, tuan-tuan boleh tengok bahawa orang Kuala Pahang ni tak ada lagi yang miskin. Orang Kuala Pahang ni dah lepas pun daripada paras kemiskinan. Sebab pendapatan dia lebih pada 720. Itu sebab dia boleh pergi ke negeri Kelantan, dia pergi ke mana saja, dia akan menyebarkan kemiskinan yang berada di Kelantan. Tapi hari ini tuan-tuan, saya nak sebelum saya balik, sekarang saya cabarlah orang Kuala Pahang ni, tunjukkan kepada saya di kawasan Kuala Pahang ni yang penduduknya mempunyai rumah yang lebih, harga dia lebih daripada RM200,000. Tunjuk dekat saya di Kuala Pahang. Kenapa?
Ahli parlimen tuan-tuan beritahu dia tempat dia tak ada miskin. Dan juga ada perkampungan yang tepi pantai sana yang sinonim dengan kita panggil rumah setinggan. Itu bukan orang Kuala Pahang tu tuan-tuan. Itu mungkin pendatang yang baru datang di input semalam. Orang Kuala Pahang dah tak ada yang miskin. Seperti mana yang disentuh oleh pengerusi tadi, bahawa orang Kuala Pahang buat apa dia nak pergi lagi ke laut? Nak pergi ke laut buat apa lagi? Dia dah lepas daripada paras kemiskinan. Buat apa dia nak pergi ke laut lagi? Ada lagi orang Kuala Pahang pergi ke laut? Itu kalau ada tu bukan orang Kuala Pahang. Orang Kuala Pahang ni telah dibebaskan daripada kemiskinan. Tuan-tuan mungkin ingat sewaktu masa Perdana Menteri Tun Abdullah Badawi datang ke sini dengan sukacitanya, dengan bahasa yang penuh indah keindahannya berbunga-bunga, mengisytiharkan pada malam itu bahawa saya mengisytiharkan peruntukan sebanyak RM50,000 untuk membuka pintu Kuala. RM50,000 bukan RM50 juta. Jadi cukuplah pengurusi, cukuplah. Inilah masa Perdana Menteri dulu. Yang masa Perdana Menteri sekarang, kita ada MRCB. Tak tahulah dia korek tak mana ke pengurusi kita. Pengurusi cakap je, pengurusi tak pergi ke laut ke? Pengurusi kita tak pergi ke laut. Yang sebenarnya di situ kapal pun boleh masuk. Betul pengurusi? Yang duit yang dikeluarkan kepada MRCB itu bukan sia-sia. Dia buat untuk kemudahan rakyat. Tapi kalau rakyat tak dapat tu bukanlah salah banyak ini. Fotografi rakyat tak pandai mengguna mungkinlah. Jadi itulah tuan-tuan, kalau kita tengok sewaktu tahun 99 waktunya PAS boleh memenangi kawasan Kuala Pahang ini, maka bermacam-macam projek yang dihantar ke sini. Kerana apa? Kerana nak mengembalikan undi-undi rakyat kepada barisan nasional, khususnya UMNO. Tetapi setelah mereka berjaya memperolehnya, apa jadi? Apa jadi? Rumah tinggal yang masih ada situ tahun 99 berjanji untuk dipindahkan, sehingga sekarang 2012 masih lagi ada situ. Tapi bukan orang Kuala Pahang, itu orang lain. Pengerusi dia duduk Kuala Pahang tapi dia tak tahu, dia tak jalan. Mungkinlah dia yang nama tu semua tu orang Vietnam, orang Kamboja, nama tu lah. Dah. Orang Kuala Pahang telah pun dipindahkan. Yang kedua saya nak sentuh tentang dulu tahun 99 dia buka padang golf sebelah ni 200 hektar lebih. Apa janjinya? Kita akan mewujudkan pekerjaan kepada orang-orang Kuala Pahang. Kita akan mewujudkan peluang pekerjaan kepada anak-anak nelayan. Tapi hari ini tuan-tuan boleh pergi tengok sebelah ni apa jadi. Ada lagi padang golf tu? Ada? Inilah tuan-tuan. Apabila tuan-tuan telah membuat pemilihan yang betul pada 99, tapi tuan-tuan telah tukar balik oleh kerana terpedaya dengan janji-janji manis UMNO Barisan Nasional. Apa jadi dengan tempat tuan-tuan? Ditinggalkan. Nelayan-nelayan tidak dipeduli. Yang dapat RM200 sebulan ni siapa tuan-tuan? Hanyalah toke-toke bot, orang yang ada lesen untuk ni, yang ikut dia tu. Takkan dia pergi ke laut, dia pergi kayuh seorang? Sekurang-kurangnya ada dua, ada tiga. Dan kita dapat maklumat, malahan mereka ini pernah boleh katakan datang hari-hari kepada kita mengadu masalah tak dapat pergi ke laut disebabkan air cetek, pintu Kuala cetek. Tak dapat pergi ke laut dalam keadaan cuaca yang ada ni. Apakah mereka ini telah pun dilepaskan daripada paras kemiskinan? Tapi dia sanggup pergi merata dunia, terutama dalam Malaysia, nak pusing satu Malaysia, menwar-warkan bahawa Kelantanlah yang
paling miskin dalam Malaysia. Tuan-tuan, saya nak minta dengan tuan-tuan, siapa yang tak pernah pergi Kelantan, malam ni bagi nama saya nak 40 orang. Saya akan bawa dengan bas. Tuan-tuan boleh melawat di mana saja tuan nak pergi di Kelantan. Dan tempat yang paling saya nak beritahu tuan-tuan, pergi Pasir Mas. Sebab situ ada Presiden Perkasa. Tuan-tuan boleh tengok Pasir Mas macam mana. Tuan-tuan akan boleh, dalam keadaan negeri yang dikatakan miskin ini, berjalan tak sampai 5 km, tuan-tuan, puan-puan akan jumpa pemilik-pemilik rumah yang bernilai lebih pada 1 juta. Kita Pekan ada kan? Pekan ada ke rumah yang bernilai 1 juta? Ada? Ada, tuan-tuan tak tahu, tuan-tuan tak pernah tengok. Di Pekan ni, setakat ini saya tengok ada 5 biji rumah yang bernilai melebihi 1 juta. Saya nak beritahu dua buah aja. Saya nak beritahu dua buah. Satu rumah yang selepas daripada jambatan Sultan Abu Bakar tu, sebelah tu, sekarang ni dia ada buat hotel. Kan dia ada hotel kan? Itu ada rumah 1 juta. Lepas tu tuan-tuan jalan ala ke Pulau Keladi, tuan-tuan akan jumpa situ rumah melebihi 1 juta. Itu pun bukan orang Malaysia. Diumumkan ketibaan timbalan Presiden PKR ini saudara Azmin YB Azmin Ali dan rombongannya. Okeylah. Itu jadi tuan-tuan, saya nak minta tuan-tuan bagi nama 40 orang malam ni, kita boleh melawat Kelantan, kita tengok negeri yang miskin. Lepas tu besok tuan-tuan balik, tuan-tuan bandingkan dengan Kuala Pahang ni khususnya. Tuan-tuan boleh bandingkan dengan Parlimen Pekan amnya. Seperti mana saya pernah bagi tahu, tuan-tuan boleh mula berjalan daripada Sungai Miang, bawa ke Leban Condong sana. Ada tak rumah yang nilainya RM200,000? Lepas tu tuan-tuan boleh pergi dekat dengan ini apa ni, Pulau Keladi, bawa ke Paloh Inai sana. Tuan-tuan akan boleh jumpa rumah. Terlalu banyak rumah yang besar-besar, banglo-banglo yang nilai dia melebihi RM250,000. Oleh itu saya minta tuan-tuan kekalkanlah pemerintahan yang ada ni. Sebab apa? Tuan-tuan besok semua akan dapat rumah yang berjuta-juta, tanah yang berekar-ekar. Sebab apa? Sekarang ni pejabat daerah dah buka dah borang tanah, dah buka dah, panggil dah temuduga untuk rumah. Jadi insya-Allah, oleh kerana saya tak ada masa, saya minta lah yang 40 orang tadi bagi nama kepada mengurusi kita. Kita nak bawa melawat negeri yang paling miskin. Sebab apa? Kuala Pahang ni telah pun maju. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.